Satu-satu Aksa sayang papa. Dua-dua juga sayang papa. Tiga-tiga sayang papa. Satu-dua-tiga sayang papa. Ya udah sana sama papa. Bebek. Bebek aja. Terus? Bebek aja. Tali. Cuci apa? Ada. Tumbes. Kakak. Kakak. Cipari. Minter. Lagi, lagi sayang. Bebek. Bebek. Aja. Nututi apa ani Aksa papa ati ai nututi apa ani Aksa tumbas di kakak ana di pari ni pintar. Thank you.